kambing. Mana? Sayur boleh duduk? Sayur boleh duduk. Okey. Satu mayur saja. Okey, orang. Right. Yang ni special ni, lawan ni. Ni. Satu ya, special kan? Satu ya, special. Ini dia. Apa lagi? Satu double lah. Mana ya? Satu double? Satu double lah. Ah ya, betul. Lagi, lagi, lagi. Kita baru ni, dia tak ada lah. Ayam susu.
jual kembang. Okay, not sure dah. Sos? Hah? Sos okay? Sos okay. Ambil nombor. Sayur boleh duduk? Sayur boleh duduk. Okey. Satu mayur saja. Okey, orang. Itu okey. Dan yang buat mayur saja. Bodoh. Belum dulu. Wes. Dah. Am biasa amnya amnya. Okey. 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 Ayuh. Hmm. Okey. Tol lebih ya. Tol lebih ya. Kamu. Enggak cuma jam dia. Apa lagi? Ha, okey.
Master daging eh. Satu ya kan? Beli yang kira ni lagi ni. Okay. Alright. Special ni, lawan ni. Ni. Orang ni. Ini special. Ini ayam. Ya. Ini apa? Ini dia special. 12. 12 dengan 19. 19, 15. Nak lawan Isa dengan lalu. Oh, okey. Terima kasih. Jangan lupa. DS satu, satu ada tiga, nanti DS lagi dua DS tu. Ayo ni dua, dua lah. So okey. Dia tepuk sama
dah boleh putih ni. Abang tanya tu. Daging double extra cheese ah. Dengan lagi satu daging special double special cheese. Satu double special cheese, lagi satu. Lagi satu double extra cheese. Okey lah. Okey. Daging kan dulu? Ya, yeah, okey. Benjo satu. Tak, hot dog satu. Hot dog. Hot dog special. Okey, okey, sekejap. Hot dog special satu, tiga daging. Dua daging, satu daging special, daging biasa, satu ayam biasa. Okey, okey. Ayam biasa, daging biasa, ayam daging special. Okey,
Tapi yang buat bulan buat DJ lah kan? Daging special cheese satu, okay. Ayam special tanah sayur satu, okay. Ayam daging special cheese satu, okay. Daging special cheese standard. Standard. Tadi apa? Daging double special cheese satu. Satu double daging special cheese, okay. Satu single daging special cheese, uh-huh. Satu ayam special tanah sayur. Okay. Berapa lama mah? Bagi saya 25 minit minggu. Ini apa ni? Terima kasih.
Satu rambi, satu tempoi. Okay. Ayam dua-dua ayam. Ah, dua-dua ayam. Kalau dia datang balik, ah. Boleh. Special cheese rambi satu, ayam lagi, daging satu, double special cheese, daging sempoi satu. Sempoi apa? Daging. Daging tak biasa ke apa? Apa ni? Biasa ke apa ke sempoi tu? Special. Sempoi special. Daging. Ya. Boleh order sekarang? Boleh. Daging special. Satu. Satu double.